Okey, kita terangkan sikit apa itu Odella.my. Okay? Odella.my ni adalah merupakan satu aplikasi untuk kita buat macam mini website ataupun e-catalog, di mana macam peniaga macam anda, anda boleh listkan lah barang-barang yang anda nak jual dekat dalam form ini. Anda boleh letakkan nama title, punya limit berapa nak beli, harga dia, dan pembeli boleh pilih lah berapa banyak dia nak dan tekan proceed, dan dia boleh tengok dia punya summary, and then bila dia tekan order via WhatsApp, dia akan hantar kepada sistem WhatsApp lah. Macam ni lah, dia akan jadi macam text lah basically. Okay, so kita juga boleh integrate dengan payment gateway lah. Kalau macam WhatsApp biasa, kita just biasanya kita gunakan online banking kan. Kita share bank account dan kita boleh bagi receipt lah contohnya. Tapi kalau macam gunakan Odella.my ni, kita boleh gunakan payment gateway. Dia macam seolah-olah macam e-commerce lah. E-commerce biasa pakai benda ni kan. So kalau e-commerce dia ada, e-commerce dia boleh menggunakan ni lah. BePlease, Toyik Pay, Senang Pay, Stripe dan BZPay. Okay, dia, kita boleh manage order kita lah. Bila order tu masuk, kita bukan simpan dalam WhatsApp tu saja lah, menyebabkan benda tu berat kan. So every single order akan masuk dalam sistem Odella, dan juga kita juga mempunyai mobile apps lah. Kalau dah ada dia, untuk access ni perlu ada plus plan. Okay, kat sini kita ada Facebook, ada Instagram dan juga ada featured forms, di mana kan, kalau macam anda nak tak ada ID nak buat form macam ni, anda boleh tengok lah form-form yang ada dalam Odella. So far kita ada lebih kurang 5,000 lebih lah form yang ada dalam sistem ni. Guna pun lebih kurang 4,700. So kalau anda tak ada ID, memang boleh tengok lah apa yang ada dalam ni kan. So anda dapat lah some inspiration dan apa yang benda kita boleh buat. Okay, ni antaranya lah. So ikan bakar Sabah, I love batik eksklusif. Tengok apa yang ada, cuba tekan. Ha, ni borang, contohlah borang pesanan kita boleh order lah basically. So kita boleh tengok dia punya macam seolah-olah macam landing page lah kan, cakap. Boleh baca apa benda yang dia nak jual. Okay, ni dia punya barang-barang lah dia nak jual. So dia jual takoyaki kan, mix, single mix. Okay, so kat sini kita boleh tekan lah, kalau kita nak kita tekan plus kan, ataupun kalau kita nak banyak kita boleh tulis lah kat sini. Kita masukkan 10 ke 10. Okay, so dia akan automatically update kat bawah ni, dia tulis dalam bucket kita ada 10 benda dan harga keseluruhannya adalah RM50. So kita boleh browse lagi lah apa-apa yang betul. Okay, kemudian okay, kalau kita tekan, kita tak boleh tekan, kita tak boleh go next sebab kita tak isikan nama kita punya detail lah. So ni kita boleh masukkan nombor. Pick up masa nak, okay, bila kita nak pick up eh, kita tengok lah bila nak pick up, boleh pick up PKPP eh. So dia operasi daripada 11.30 hari hingga 7-8 malam, so boleh lah pukul 5 okay, dia tulis alamat eh, alamat saya boleh jaya pukul 5 petang. Postcode esok 5 petang. Okay, lepas tu kan, bila kita tekan seterusnya ni, dia akan bagi tahu lah summary apa kita nak order kan. Oh, kalau macam kita macam tersalah tu, selalu order kita boleh still tutup dan kita boleh tambah lah apa lagi kita nak. Okay, kita nak add on jus mangga ni kan, kita tambah satu lah.
Okay, so semuanya RM55. Okay, so bila dah puas hati, kita boleh hantar ke WhatsApp lah. Okay, so basically inilah essence of the order lah. Okay, ni cuma contoh lah, saya try untuk hantar kepada merchant ni kan. Okay, ni macam contoh macam real lah. Okay, hi, saya nak order. Okay, dia tulis lah apa yang saya pilih tadi kan, RM5 darab dengan 10, saya nak beli 10 tadi kan. So ada jus mangga, saya nak beli satu. Tengok jumlah item RM55, jumlah keseluruhan RM55, nama, okay, nama saya tadi tulis, nombor telefon, email, alamat, postcode, nota, okay. Dan dia ada order link kat sini, dan kat bawah ni dia ada tulis, terima kasih kerana membeli kami, saya doakan anda semoga dipermudahkan urusan, dimurahkan rezeki selalu, amin. Okay, basically dia memang buat satu teks lah, di mana kalau kita buat ordering system ni, dia akan hantar terus kepada penjual ni lah. Di mana kalau kita kita sebenarnya kita tak hantar lagi kepada penjual, sehingga lah kalau kita tekan post ni eh, tekan ni, ni lah WhatsApp dalam bentuk desktop lah. Okay, kita try lah. So kita just untuk testing saja. Okay, tengok betul lah peniaga ni dia nak akan feedback ke tak kan. Okay, ni lah satu contoh lah macam mana dia kita nak ordering system lah. Dia basically very simple, memudahkan peniaga lah sebenarnya. Instead of kalau dia tuliskan satu link tu, dia terus link hantar kepada WhatsApp, tapi dia tak tulis apa yang kita nak beli kan. So lebih mudah lah untuk dia terima order kan, instead of kita nak cakap hello, assalamualaikum, saya nak beli dadadada, lepas tu dia nak jawab balik kan. So dia membuang masa jugalah. So dengan kerja sistem ni, dia memudahkan untuk orang tu menerima pesanan kan. Okay, inilah satu contoh lah. Okay, kalau nak beli contoh bump pun boleh ni. Okay, bump. Okay, macam contohnya oh, skin habis, sleep time. Okay, ni kalau macam anak susah nak tidur, boleh gunakan lah sleep time ni. Tekan 1.49. Okay, kita boleh test safe pickup. Okay, ni ada special sikit. This one dia ada satu sistem, nama dia direct payment, di mana kita tak perlu WhatsApp kepada penjual loh. Kita ada satu sistem di mana kita boleh directly hantar je message, hantar je order tu directly, dan kita buat pembayaran terus. Di mana kat sini harga ni RM49 kan. So kita pay now, kita akan terus dibawa ke Toyib Pay. So peniaga tersebut dia menggunakan sistem sistem mobile apps, di mana dia akan dapatkan notification tersebut. Ni this one dia, kita boleh bayar terus lah kat sini. Okay, ni contoh je lah. So kita back balik pada feature. Okay, dan berbagai jenis lagi lah, contoh-contoh yang ada. Okay, okay, ni antara merchant yang dah pakai Orela, banyak lagi sebenarnya antaranya lah. Dan inilah secara general lah apa yang Orela provide. So yang tadi kita nampak, kita boleh sebagai peniaga, kita boleh buat order form yang berapa banyak kita perlukan lah. Tapi kalau basic, kita boleh sehingga 3 saja. Kalau plus, dia kepada 10 boleh. So WhatsApp number ialah kita boleh agihkan, tak semestinya orang tu, kalau macam orang form ni yang hantar kepada kita saja, kita boleh delegatekan kepada orang lain juga. Dan product per form, kita ada 100, kita letak 100 product satu form. Form team, kita boleh tukar-tukar color. Kalau macam basic tak ada, tak boleh tukar color. Kalau macam plus, kita boleh tukar color. Kalau nak terima order, memang kita boleh unlimited lah berapa banyak order yang anda mampu terima, anda terima lah. Then kita tak ada charge lah. Kalau anda terima banyak pun, tak ada
tak ada charge tambahan. Dan seterusnya lah. Anda boleh baca sendiri di order.my, panjang sikit. So apa yang kita nak buat adalah kita nak demo kan, macam mana kita nak buat satu ordering form lah. Okay, so tema kali ni adalah kita nak buat macam form dia untuk form kedai runcit. Okay, so bayangkan ada daftar semua ni, daftar percuma ataupun daftar dan register basic ke plus pun boleh. Okay, so bila kita login ni kita akan dapat paparan macam ni lah kurang. And then apa yang perlu anda perlu lakukan pertama sekali adalah anda perlu membuat satu form. Kini form yang anda ada lah basically. So kita akan buat form baru. Okay, add new form. Okay. Okay. So kita mungkin at first mungkin kita blur juga lah benda kita nak taruh kan. So kita menggunakan Excel ke kedai runcit. Kita menggunakan buat ke sini sikit. Okay, kita buatlah satu Excel file lah kan. Excel file untuk kita listkan apa barang-barang kita jual. Kita ada gambar, kita ada macam kita ada ni lah kita punya kategori. Kategori gambar mungkin. Kemudian sorry, title. Okay, ni price. Kita boleh taruh some description, gambar ke dan seterusnya. Dan make sure anda adalah prepare lah gambar. Okay, gambar tu saya prefer pakai okay, kita prefer pakai 1000x1000 pixel. Okay, so file ni anda boleh gunakan aplikasi seperti kalau saya pakai Affinity Designer, anda boleh gunakan Photoshop ataupun Illustrator lah. So benda ni perlukan, maybe perlukan some designer lah kan. Boleh kalau anda tak tahu macam nak buat kan, anda boleh minta bantuan designer macam mana nak buat. So anda basically anda tangkap gambar dan boleh masukkan dalam macam kotak ni kan. Kemudian anda boleh export lah satu file, satu artboard ni kita boleh export kan, supaya dia boleh jadi cantik lah kan. Contohlah macam mana nak buat kan. Okay, bayangkan benda ni kita export, dia jadilah macam ni balik. Contoh lah, tapi gambar ni let's say anda tangkap gambar sendiri kan. Okay, dan anda boleh export lah. Okay, okay, so kita plan dulu lah apa yang kita nak buat kan. Benda ni dah ada kat sini, cuma cara yang terbaik adalah kita plan dulu lah instead of kita terus buat kan. Okay, so contoh ni kedai runcit biasa lah kan. So kita ada ayam seekor. Sayur tak ada, kita ada barang kering je. Ni sampel je. So gambar tu saiz dia lebih kurang yang disarankan lah. Disarankanlah 10-80 pun boleh, tak ada masalah. Lebih kurang itu. Yang penting dia agak tinggi resolution lah. Dan make sure anda save dia sebagai JPEG lah sebenarnya. Ni export. Export dia sebagai JPEG lah basically. JPEG dia punya size dia lebih kecil lah. Kecil sikit kan. Cepat. Ni apa? Ayam. Okey, kita ada ayam satu di sini. Cepat. Kita boleh tengok dia punya ni tak?
List kolom 1500. Oh ni, okay ni yang 1000 lah ni kita export. Mana size? Okay ni yang size JPEG, JPG ni 338. Kalau bandingkan dengan PNG besar kan file dia 901 kilobyte. So kita delete PNG ni, kita akan save dalam untuk JPEG lah. Okay. Oops. Macam mana kita nak change dia punya okay, mungkin kat sini kot nak buat yang tulis. Okay, ni ayam. Okay, ni beras. Okay, ni apa? Chocolate milk. Ni lah krim pekat manis. Okay, saya pun tak biasa juga pakai Affinity Designer, cuba-cubalah. So kita try to export. Okay, ni apa ni, semua lah whole document, select selection with background, whole document selection. Okay, kita boleh export eh. Saya rasa benda ni pun sama juga lah, macam Photoshop mungkin ada feature-feature macam ni kan, kita boleh set kita punya artboard semua dan kita boleh set up lah. So file saya dekat desktop, store kena runcit. Ok, save kat sini lah. Jadi lah bila macam ni pula. Oh, dokumen aduh ni tak boleh export satu ke. Convert clips to PUF, use document PUF, use document format, file format. So basically kita boleh anggap lah, basically kita anggap kita boleh export semua ni kepada dalam folder lah. Ok, dan kita punya numbers ni, kita punya Excel file ni, kita boleh tulis apa yang kita ada. So kita ada apa, barang kering, creamer, PNG pun boleh juga. PNG pun tak ada masalah. Ni apa ni, Faiza ni, ok, reception dia lebih kurang 5 kg. Ok, ok, nanti boleh taruh dalam berat lah. Berat pun kita boleh tulis juga, weight 5 kg eh. Harga dia adalah RM13 satu. Farm fresh milk. Fresh ni tak ada pula ke dia? Tukar lah. Ok,
Okay. Ni lah from fresh yogurt. Fresh yogurt. Price tu RM5 per sen. Okay, gambar dalam ni. Creamer. Creamer apa ni? Saji creamer pekat manis. Okay, ni tak ada RM1. Kalau ayam ni berapa ni? Ayam. Ha, tengok lah. Ayam apa kan? Ayam ni lebih kurang harga dia RM5. RM16 lah. Ayam super eh. Kurang kita boleh buat macam ni kan, listing lah, kita ada kategori, ada title, ada ni lebih kurang produk lah. Okay, lebih kurang macam ni lah planning kita. So kita ada listing of the item, kita ada kategori dan kita ada produk dan seterusnya. Okay, ada lagi santan kelapa. Santan kelapa. Okay guys, jangan lupa share lah kepada member-member kalau siapa-siapa nak belajar macam nak gunakan sistem ni. So orang kita boleh edit lah kan, kalau nak masukkan apa-apa yang kita requirement memerlukan, YouTube kita boleh edit lah. Basically benda ni lah untuk planning lah, planning dan kebiasaan kita, barang-barang kita semua adalah dikategorikan lah kan. So kalau macam ayam ni, maybe barang ayam, santan kelapa ni ialah barang kering dan seterusnya, macam-macam kita boleh taruh kan. Kalau macam kita nak buat macam makanan ke, kita boleh taruh lah ni, makanan segera ataupun makanan ready to eat ke, ready to cook, tak sini boleh asing-asingkan lah kan. Ok, jom ready to cook ni, tak ada benda nak tulis. Cari jap kalau ada. Ready to cook. Benda ni. Okay, kita boleh kadang-kadang gambar-gambar tak apa, maklumat yang boleh dapat daripada try daripada Shopee ke. Tengok ada tak nama dia. Okay, yang ni. Ni ready to cook. Okay, ready to cook eh. Okay, ready to cook ni gambar dia. Okay, ni gambar dia dan dia punya maklumat dia lah cerita. Ni ni copy dia daripada Shopee. Okay, ni harga berapa? RM50. So dah 5 pack. Okay, panjang eh. Ni dia punya description ni, panjang eh sikit. Copy paste eh. So price, okay, kita juga boleh buat macam promotion price lah. Okay, sini add new after eh, promo price kalau ada. So harga sebenarnya RM60 dan ni lah RM50. Okay,
Seperti tulis-tulis lah di sini. Ini dia punya barat apa yang tu tahu lah. Dan mungkin kita ada stock ke apa kan. Stock ataupun limit lah. So kalau stock ni biasanya benda tu memang ada berapa unit yang kita ada. Kalau macam limit ni kita macam contohnya kalau kita buat kedai makan, kita boleh terima actually berapa banyak capacity yang kita boleh bagi lah. Okay. So contohnya kita boleh terima order buat masa satu dalam masa nasi lemak kan. Nasi lemak kita boleh terima dalam paling banyak pun 5 lah sekali order. So kita bagi lah 5, limit dia 5. Okay, ni contoh lah. Okay, kita ada beberapa produk lah dengan ada kategori kan. Okay, so inilah kita punya plan kita lah. So ni design kita, biarkan dulu. Okay, yang penting ada gambar lah kat sini. Gambar tu yang penting adalah dia punya size dia lah macam square lah. Segi empat sama. Okay, macam ni. Tak tulis lah. Tak apa, kalau macam tak sama pun kita boleh crop dalam sistem. Okay, so kita dah ada kedai runcit kita punya list kita lah. Kita menggunakan Excel kan. Then barulah kita boleh start menulis apa benda form kita nak jual kan. So contohnya kat sini lah kedai runcit. So kita boleh namakan dia form kedai runcit. Dan automatically form slug ni adalah dia punya URL lah. Kalau kita tukar yang bagus yang kita boleh, kita tulis pendek lagi bagus lah sebenarnya. Kedai runcit. Okey. Kedai runcit ni nanti orang nak buka website kita dekat ni lah, kedai runcit. So URL dia ialah aireka.odela.my/kedai-runcit. Boleh copy lah kan. So anda boleh, saya ada macam photos kat sini. Okey, kita ada logo sini. Sajalah logo kan. Ok, logo kita boleh. Ok, di mana anda punya perniagaan kan? Ni ialah untuk memudahkan anda punya pembeli untuk memastikan mereka senang untuk membeli di kawasan anda. And contohnya kan, kita tak boleh hantar jauh-jauh kan. Contohnya kita boleh hantar kalau macam personal delivery lah. Kalau macam dalam Move ke Grab Food lain kan. So kita boleh hantar dekatan je. So kita kan tulis lah tempat kita berada. Then kita boleh WhatsApp kepada siapa. Itu pun anda boleh gunakan feature ni. Feature ni mana anda boleh gunakan sales team anda. Di mana anda tidak lah dia tidak hantar kepada anda saja, tapi dia boleh hantar kepada orang lain lah. Kalau kita select semua ni, dua ni. So apa yang function dia adalah untuk dia akan, first kali dia akan hantar kepada orang pertama. Dan kalau orang lain yang order, dia akan hantar kepada orang kedua lah. Tapi untuk simple, kita gunakan dari saya sendirilah. Kau terima order tu satu seorang. Kemudian feature image ni digunakan untuk bila kita share kita punya link tu, nanti akan keluarlah image ni kan. Okey. Okey, di sini kita boleh masukkan gambar kita. Drop image, just drag and drop. Ni untuk bagi menarik sikitlah kita punya URL lah. Kita punya web landing page lah ataupun ordering form kita. Ni kita boleh tukar pada 100% ataupun original size lah, senang sikit. Dan kat bawah ni kita boleh tulis lah apa benda kita punya form ni tentang apa kan. Okay. Jom okay. Ni just simple lah. So kita boleh tulis lah penghantaran setiap hari dari pukul 10 AM ke 5 PM. Ok, so kita boleh besarkan, kita boleh highlight sikit kalau orang tak berasa ni. Setiap hari kita boleh bold kan. Lepas tu kita boleh save lah first kali. Okay, kita tak boleh masukkan produk, tapi kita kena boleh save dulu. Okay, so kita boleh buka form kita. Okay, kita tengok form kita untuk dia macam ni lah.
Okay, bila dia tak ada barang lagi, kita boleh nampak macam ni je lah. Nampak dia punya tag sedia dengan kita punya description. Okay. Oh, dia tak. Oh, okay. So, kemudian apa kita boleh buat ialah kita boleh masukkan produk. So produk kita, okey ni gambar kita ada, ni kita punya list lah benda kita nak buat kan. So first kali kita akan ada kategori lah. So kategori kita first kali apa, ayam. Okey, first kali kita akan add section lah, nama dia. Section tu macam kategori, pembahagi lah. So first kali kita ada ayam, kita add dulu ayam. Okey, benda ni memang auto save lah kalau kita kita dah masukkan, dia akan auto save. Kalau kita refresh, dia akan terus ada ayam macam ni. Tapi benda ni section ni baru, dia belum ada produk lagi. So kita akan masukkan produk kita. So cara untuk masukkan produk, kita tambah add product dan kita paste lah gambar tadi, nama tadi. Okay, description tak ada lagi, cuma kita ada harga lah, RM6. Masukkan lah produk RM6. Okay, ni single product eh, tak perlu nak ada variant. Promo tak ada. SKU ni adalah untuk kita refer lah produk ni daripada apa dia punya ni kan, ayam contohnya, ayam super. Kita boleh buat kod lah, contoh kita ada letak satu tempat kan, nama dia ABC kan. Senang sikit orang nak, kita nak terima, nak cari nanti produk. Dan limit agak-agak berapa banyak anda boleh terima, lebih kurang. Yang garansinya dia tidak sebab sistemnya agak semi automatik. Kalau macam anda rasa macam tak boleh terima, anda boleh adjust kemudian. So ni boleh tambah letak 10. Okay. Dan ini pula adalah inventory. Kalau anda rasa, kalau macam contohnya ada barang tu macam exactly ada 10 barang dan anda tak nak orang tu macam over order, so menggunakan sistem inventory ni. Kalau orang tu order, dia dah bayar, dia akan, inventory tu akan tolak dan orang lain tu dia tak boleh beli, dia tak boleh buat over purchase. Okay, ni adalah contoh untuk inventory lah. Kalau kita tak perlukan inventory, kita just set limit lah supaya 10 je dan kita boleh add. Okay, so kita ada ayam super ni. Next, kita ada next category pula, ada barang kering. Barang kering, kita add barang, dia punya section dulu. And then kita masukkan produk eh. Produk. Okay. Berapa eh? Kesip. Pakai manis eh. RM5. RM2 kan. RM2.50. Agaknya. Okay. RM2.50. SKU. Kalau tak, dia tak wajib pun. Ni agak-agak berapa dia? 10. Okay, dan kita add lah. Okay, lupa pula kita nak add gambar eh. Kita boleh buka balik kada ayam super ni. Kita pergi kat image. Kita pergi balik dekat finder kita. Mana ayam kita? Okay, ni ayam eh. Kita boleh add image ayam. Okay, dia akan upload lah image ni. Optimum size 1000 pixel dan 1000 pixel in JPEG. Okay. Okay. So kita ada kita punya form kita. Nampak? Kita punya ayam tu kita dah keluar. Ini untuk ayam lah. Dan kita ada barang kering. Simple kan? Ada ayam, ada barang kering. So kemudian kita boleh taruhkan gambar lah untuk saji krim pekat manis eh. Okay. Tekan ni. Dan kita boleh pilih gambar saji krim manis. Okay. Tak boleh. File ni besar sangat kot. Okay, kalau file tak, kalau file ni tak boleh upload, maksudnya dia file ni besar lah. 1.2 MB tak boleh. So apa kita perlukan ialah kita menggunakan macam sistem, software lah. Software ni ke? Okay, software Affinity Designer ke? Untuk kita tukar kepada JPEG
file JPEG. Tekan balik ni dan kita export export kepada file JPEG. Oh ni, JPEG. Okay, ni saya dia dah separuh 480. So kita try balik. Boleh. So make sure dia tak besar lah file dan dalam format dia yang lebih optimize lah, supaya kita tak macam membazirkan space. Okay, so kita dah ada dua barang. Okay, apa lagi kita nak? Farm fresh yogurt mixed berries 700 ml. Okay, ni barang kering kan, kita masukkan dalam bahagian barang kering lah. Kita paste dia. Harga dia RM1.20. SKU ikut lah, kalau nak taruh, taruh lah 10 lebih kurang. Okay, weight pun boleh taruh lah agak-agak berapa. Okay, dia tak wajib tapi dia menjadi keperluan untuk kalau kita menggunakan sistem send parcel, di mana kita akan kira berat. Kalau tak gunakan tu, it's okay lah, kita just boleh simplify. Okay, lupa nak taruh gambar image. Image apa ni, ni yogurt. Okay, yogurt. Okay, anda juga kalau macam anda nak nak tukar-tukar tempat kan, anda boleh drag and drop belah kiri ni. Nampak ni? Anda boleh drag tak atas ke kan. Okay, tapi dia akan automatic dia save lah. Kalau anda rasa okay, ni ni saya sahaja kan, so kita letak balik ke barang kering. Tak atas boleh, tak bawah boleh. Okay, okay, automatic save lah. Sini pun dia akan jadi terus, jadi mengikut susunan lah. Then the next is kita nak taruh Faiza beras emas yang ada 5 kg. Okay, tu boleh taruh lah, ni dekat description 5 kg ya. Limit kita ada berapa-berapa? 5. Price dia adalah RM3. Sekali nak tukar gambar Faiza beras. Oh ni berat, file besar, so kita kena kecilkan. Okay, so kita dah ada ni. Alright, so benda ni pun akan automatic update lah. Okay, ada beras. Okay, apa lagi? Santan kelapa. Okay, tunggu kita ada another one lah. Okay, santan kelapa. That's it. Santan kelapa ni berapa ringgit? Santan kelapa ni yang brand kan, santan kelapa RM2.70. Okay, ayam brand 200 ml, tak ada description. Harga RM2.70. Limit kita ada 5. Ok, kita boleh letakkan image juga.
Okay. So next kita ada kita punya another category lah, which is makanan ready to cook. Ataupun kita boleh tulis ready to cook je. Ready to cook food, makanan ready to cook food boleh. Then kita ada family post masakan. Masakan dia punya nama. Okay, ni dia punya description, copy je. Harga, okay ni harga dia RM60. Tapi kita ada promosi lah, RM10. Okay. Dan kita ada lebih kurang dalam orang boleh order ke kita 10 lah. Okay, kita ada gambar sini. Gambar kita masukkan. Gambar dia. Gambar. Then kita add. Okay. Oh, panjang eh. Okay, itu je lah. Kita boleh refresh. Sebab benda ni auto-save. Kalau setiap kali anda buat perubahan, dia akan automatic update lah. Okay. Ni saya punya kedai runcit lah. Dah siap lah. So, ada... Okay, tengok lah apa yang saya jual ni. Ada ayam lah. Barang kering, ada ready to cook food. Okay, kalau anda rasa berminat, boleh tekan 1, 2, 3 banyak-banyak. Kemudian anda boleh taruh alamat anda dan postcode. Okay. Tapi benda ni lah simple lah buat sekarang. Kita akan tengok kepada, next is kita tengok kepada purchasing. Okay, purchasing ni kalau kita ada impose SST, kita boleh tanda lah benda ni. Okay, delivery ni kita boleh tambah kan, macam kalau kita ada delivery option untuk macam self pick up ke, harga dia kosong, kita tak charge lah kalau orang self pick up. Kalau macam delivery ke mana-mana, contohnya kalau macam area Cyberjaya, kita charge RM3. Kalau macam luar macam tak support lah kan, apa yang support eh? Kalau saya, ok ada dua tu lah tempat kita support kan, luar daripada tu harap maaf lah. So ok, lepas tu kita, bila kita dah add ni, kita kena tandakan enable ni. Ok, ok, once you enable kena save lah. Ok, ni nampak dia macam ni, kat bawah ni akan ada delivery option, kita boleh save pickup ataupun kita boleh hantar area saya berjaya harga RM3. So kalau kita beli barang ni dia akan tambah RM3 lah, ataupun dia tak tambah apa-apa kalau kita self pick up. Kalau orang tu nak pick, dia nak penghantaran area saya punya, kita charge RM3. Okay. Okay, kemudian kita boleh, okay kat sekarang kita ada, kita minta customer detail ni ada dua je, address dengan postcode kan. So kita boleh tambah lagi lah kalau kita nak name ke, nak phone number ke, and okay, semua tu boleh kita adjust lah dalam ni. Dan make sure anda kena save. Okay. Alright. Ha, nampak eh? So anda boleh order pilihan order, and then masukkan number, masukkan number phone, then masukkan alamat lah. Alamat ni kita nak kena require kan, dan kita boleh notes ni kalau macam kita nak okay, kita boleh tulis lah some instruction lah. Sila letakkan hari dan masa pengantaran inginkan. Okay, so once receive dia akan keluar kat sini lah, sebagai placeholder kat sini. Sila letakkan hari dan masa pengantaran diinginkan. So kita boleh tulis lah esok ke, lusa ke, pukul 5. Okay, okay, nak contoh lah. Okay. Dan inilah teks yang kita boleh ubah suai lah. Inilah teks daripada customer anda kepada anda. Okay, anda boleh tulis salam, saya nak order. Okay, saya nak order. Then dia akan tulis lah detail-detail semua yang anda nak order tadi tu. Dan juga anda boleh show dia punya text link. So macam customer dia boleh, macam tadi saya ada order kan, saya order kat abang ni, dia tak balas lagi. So actually kita boleh buka kita punya order link tu sebenarnya. Okay,
Dan kita boleh juga submit review ni. Okay, dia suruh banyak bank transfer. Tapi dia anggap ni lah testing lah kot. Okay, kat sini kita boleh tengok lah. Apa dia punya status kan. Kalau macam peniaga tu dah beli apa, dia dah buka, dia akan jadi macam pending lah. Pending ataupun completed kan. Semua ada kat sini lah. So, kita dia lebih systematic lah. Kita ada ordering macam invoice lah kan. Okay. Dan kita boleh tengok juga dalam untuk print format. Ni gunakan untuk kalau macam peniaga tu dia nak print. Dia boleh buka ni. Okay, buka pun dalam bentuk PDF. Okay. Okay, kalau nak kecilkan gambar tu boleh je cari sistem image resizer. Simple image resizer contoh ni lah. Kalau kita nak kecilkan gambar kan, kita boleh gunakan select image. Contohnya gambar ni besar eh. So kita nak dimension dia 1000 size. Boleh ke ni? Percentage resize. Oh, kat sini download eh. Image resize it. Oh, okay. Cuba tengok dia punya size apa. Ni asal eh 1.2 jadi 340 PNG juga. Ni salah satu cara lah. Boleh guna ni. Ini online lah. So kita tak boleh download aplikasi ke apa kan. Right. So di akhir message ni kita boleh tulis lah. Ni sila buat pembayaran eh. Pembayaran ke akaun saya CIMB Bank. Ni nombor akaun kita lah. Okay, terima kasih. Okay, dan kita save. Alright. Okay, payment kita tak sentuh lagi lah. Tapi kita boleh terima je guna kalau kita ada integration dengan Buildpace ke ToyinPay, SenamPay kan. Make sure anda dalam masukkan key dalam ni lah. Dan juga dia ada pay now button. So pay now button is a add-on feature lah. Tapi make sure anda kena ada mobile app dan juga anda kena enablekan lah salah satu ni. Kalau tak enable pun tak guna juga pay now kan. So make sure ada enablekan. Download mobile app dan gunakan push notification. So kalau menggunakan macam tadi, awal-awal tadi kita pay now kan. So pay now tu dibayar, then bila ordering tu dah bayar, dia akan hantar notification tu kepada merchant yang ada. So dia gunakan mobile apps lah untuk terima order anda kan. Dan ada juga menerima email. So ni juga anda boleh tukar-tukar colour lah kat sini untuk plus punya package. Okay, so instead of anda ada gambar macam ni, anda boleh tukar colour macam ni. Tukar colour pink ke blue ke. Okay. Okay, agak-agak warna cantik. Kita pulang lah kan. Okay, so far kita ada note semua. So far itulah. Basically untuk paling mudah lah. Dan kita ada pelbagai lagi lah. Integration ke, kalau ada nak taruh kupon ke. Ni maintenance ni kalau macam anda, macam buat sekarang anda off kedai kan. So anda boleh tekan ni.
set ni dan save, dan orang tak boleh order dah. Dia macam ada maintenance. Kita boleh letak message di bawah ni, maintenance buat apa kan. Okay, kalau macam dah, dah ready untuk terima order, dah boleh remove the maintenance mode dan save, dan dia kembali pada sedekala lah. So ada benda lagi macam jika anda macam tak nak jual sekarang ni, anda tak nak jual ayam eh. Okay, anda boleh hide section ni. So ayam dia tak, dia tak show. Okay. Mudahkan lah kalau ada banyak barang tu, kita boleh hide kejap. Kita hilangkan dulu. Okay. So kalau nak add balik, tekan benda ni, tekan dia punya title. Then offkan. Okay, ni pun offkan. Okay. Oh, tak off ni. Offkan. So kalau macam anda nak ayam yang letak kat bawah ke, ataupun macam ready to cook ni letak atas, anda boleh tekan arrow ni. Nanti dia naik atas. Okay. Ready to cook ni naik atas. Okay. Tengok. Ready to cook ni naik atas. Dan ayam kedua. Barang kering ketiga. Okay. Kalau tak nak, kalau kita nak ayam ni naik atas balik, kita tekan arrow ni atas balik. So dia ayam ni naik atas balik eh. So dia agak fleksibel lah. Kita boleh ubah-ubah sesuai dia, naik turun bawah, section kat atas kat bawah. Barang ni kita boleh adjust dia agak-agak macam ayam brand ni kita nak buat naik atas. Kita boleh drag and drop je lah. Then kita boleh nampak dia ada kat atas. Okay. Anda boleh tekan gambar ni. Boleh tengok dia punya gambar lebih jelas lah. So far, okay, jom kita try order eh. Okay, jom kita try order kat kedai runcit ni. So, kita nak ayam seekor. Nak, okay. Kita boleh tengok juga, kita punya, ni nak demo, kita ada mobile app juga. Okay. Okay, ni mobile apps. Odelah. Ni bentuk dia lah. Anda boleh cari lah kat Google Play ataupun apps, App Store kan. So, okay, ni contoh kan. Sebelah-sebelah kita buat. So, okay, nak beli ayam brand. Dan kita nak save account. Kita boleh tulis nama, nama kita. Press sekejap. RM6.30. Okay, ni nak bila kita nak hantar, kita nak terima esok pukul 3 petang. Okay, so benda ni akan, dia akan buat summary lah apa ni kita nak beli. Lebih kurang nak, oh, kita ada tekan ayam atas ni, ayam, ayam brand, subtitle apa dan berapa harga dia, ataupun kita nak minta dia delivery kan. So, kita hantar basic, dia hantar delivery, tekan Alisa Berjaya. So dia akan charge extra lah RM3. So dia akan kirakan lah semuanya. Okay, RM27.10. So kat sini ada button, tak nampak button, sorry. Okay, so dia tekan order via WhatsApp. So nampak eh, ni dapat notification lah dekat dalam ni. Kalau kita tekan notification tersebut, peniaga tu akan, kita boleh tengok lah order assist dia punya details kan. Okay, sementara tu kita juga at the same time kan, orang tu hantar order, tapi at the same time kita hantar ke WhatsApp lah. Ni kepada di sini sendiri lah. Okay, ni dia punya text lah, salam, saya nak order. Okay. Ni kita tulis lah apa benda kita, biasa kan kalau macam kita ambil order macam WhatsApp biasa kan, kita tulis kan, saya nak ni ABC, bukan penat kan nak tulis kan. So gunakan order lah, ni dia mudahkan lah cara untuk kita order barang. So daripada tadi apa yang tulis tu, dia tukar pada teks lah. Ni macam tradisional lah, dia seolah-olah orang ni menulis panjang-panjang satu. Satu kita berapa nak delivery, delivery fee, total berapa ringgit, so nama dia semua. Dan kita ada order link juga lah. Aku kita kat order link ni, dia untuk jadi rujukan kita lah, kita beli apa tadi kan. Sekarang ni saya tak buka lagi yang new. Okay. Okay, new. Okay, cuba tengok pada phone.
okay, ni mobile apps lah. So sekarang ni new kan, so saya tukar apa dia, ongoing. Kita update status. So once kita update status ni, kalau macam customer tengok, dia tengok lah status kita jadi ongoing. Kalau kita dah bayar, contoh kita buat online payment, kita boleh set lah sebagai PN. Dan customer akan tengok dia jadi. Okay. Jadi paid kat sini. So just refresh lah. And then so URL ni adalah dia agak dia permanent link lah. So macam bila-bila masa orang tu boleh buka lah. Contohnya dia buka ni, dia save dia punya URL tu. So dia boleh tengok lah. Nanti next time kalau dia nak, dia nak buat rujukan kan, apa benda dia beli kan, sama ada barang tu terkurang ke terlebih kan, dia boleh rujukan. So dia boleh tengok SKU juga dan lain-lain lah. So sebagai peniaga, okay, kita pun boleh gunakan benda ni juga untuk kita akses balik kita punya order tadi dengan cara kita tekan kita punya QR code kat sini. Okay, QR code ni actually dia ada secret path lah, tekan ni then dia boleh akses balik kita punya kita punya ordering list kita tadi. Okay, kat sini lah. So okay, kita tengok, kita boleh taruh delivery update sudah hantar. Kalau boleh tekan sudah, kalau kita dah hantar, kita boleh update message kat sini. Then kalau macam customer, dia tengok dekat dekat ordering ni, ordering page ni, dia tulis lah ada message kat atas ni kan. Lain kita boleh edit lah kalau tersalah nama ke kan. Mungkin dia tersalah nama ke, email tak, awal tak tulis. Contohlah kalau ada perubahan kan. Okay, kita boleh update. Okay, dia update. Okay, sebab orang ni dah bayar, pembeli dah bayar, so kita tak boleh edit. Kalau kita tukar balik kepada unpaid, kita actually boleh edit lah apa benda kita nak. Contohnya not paid kan. Okay, kalau not paid, kita tukar balik kepada not paid. Dan actually kita boleh tukar lah dia punya apa benda yang dia beli kan. Contohnya kita boleh tukar macam-macam, kita tukar. Contohnya nak, dia tak nak tambah barang, tambah barang. So RM5, RM6, RM5, macam tu lah. So dia nak bagi diskaun boleh. Contoh kita bagi diskaun RM10, so dia akan tolak RM10 dan jadi RM30.60. Save change. Okay, benda tu semua akan reflect kat sini lah. So harga dia RM30.60, ada diskaun lagi RM10. Ni contoh lah kalau macam kita nak bagi diskaun kan. So benda ni agak fleksibel lah, kita boleh edit customer detail kan, kalau orang tersalah ataupun kita boleh edit kalau orang ni nak tambah produk baru ataupun tambah kuantiti kan. Kita boleh edit punya delivery update message, okay, dan make sure kita everything, kalau kita tukar kita kena save lah basically. Kalau kita dispatch, kita akan tukar pada status, update status. Okay, itu cara dia, dan semua ni akan reflect pada tempat ni. Okay, tadi dia dan dispatch jadi not paid lah. Okay, then customer juga boleh hantar review lah kalau macam dia tak bagus ke apa kan. Tapi benda ni lebih anonymous lah, so dia tak, orang tu tak tahu lah siapa dia kan. Kalau dia nak anonymous lah, kalau nak bagi nama sebenar pun boleh juga. Okay, macam tu kan, kita bagi review kan. So kita boleh tengok review kita dekat form reviews ni. Kita punya review tadi dapat 5 star tu kan. Okay, okay lah, itulah sedikit sebanyak tentang sistem odella.mylah kan. So kalau anda berminat untuk register, bolehlah try. Dia lah satu sistem yang free,
tapi kita ada extra feature lah kalau macam yang menggunakan model lah plus, kalau anda upgrade lah sebanyak RM30 sebulan, so anda akan dapat lebih banyak feature lah. Ok, contohnya yang saya tunjukkan tadi ialah kita boleh tukar-tukar colour, kita boleh boleh set kita punya date and time, inventory, kita boleh masukkan Facebook pixel, payment gateways, send parcel, webhook, telegram bot, kita boleh set minimum purchase, dan kalau berapa ringgit minimum, ada mobile apps dengan notification, dan anda juga boleh macam letak place now, order now button, place order now button, so anda tak perlu hantar ke WhatsApp lah sebenarnya, dia terus hantar hantar kepada mobile apps. Okay. Okay. Ini contohnya, contoh yang kita boleh gunakan yang ada delivery. Okay. So kalau macam kita nak upgrade sikit kita punya order form kita ni. Okay, ni biasa kan. Okay, dia time slot. Okay, first kali kita kena enable kan. Okay. Enable kan. Okay. Dan first kali kita tengok semua ni tak boleh select lagi lah sebab kita tak set up ni. So, apa kita boleh buat ialah kita set up kita punya bila kita nak cut off days. Cut off days ataupun dari segi jam ataupun hari. Kalau jam tu kita boleh, kalau macam pada hari yang sama, kita boleh terima order tu macam lebih kurang 30 minit. Lebih kurang satu jam lah, lebih kurang. Macam ni untuk prevent last minute punya booking. Contohnya kalau kita macam satu jam, so orang tu boleh order untuk the next satu jam after this. Okay. Kalau kita nak immediate pun boleh juga, kita set lah kosong jam kan. Ataupun kita boleh orang tu order untuk esok aja. So kita set pada satu hari, ataupun kosong hari, satu hari lah. For the next day lah. Then minimum contohnya esok sehingga 7 hari je kita support. Kita boleh plan out. Dan juga business kita inilah kita punya hari yang kita bekerja lah. Kalau kita buat setiap hari kita boleh buat tick lah Sunday ke Saturday. Dan kalau macam kita bekerja 5 hari je, kita remove lah Monday to Friday je. Contoh ni untuk kita, saya bekerja service dia untuk 7 hari, okay? Ni lah time step eh. Contohnya 4 jam. Okay, kita boleh limit juga berapa ramai orang boleh order. Kalau lebih dia tak boleh order pada time tersebut lah, pada slot tersebut. Ni kalau ada break time, contohnya break time 1.2 dia tak boleh hantar. Dia tak boleh pilih lah, customer tak boleh pilih. Ni off days ni kalau macam kita ada cuti tertentu lah, daripada bila ke bila kan. Contohnya kita ada macam CNY, Chinese New Year. So 20 hingga 21 kita off. Ni contoh lah, contoh cuti. Okay, and then apa kita buat ialah kita save dulu lah. Save. Okay, dan kita tengok kita punya form kita. Okay, so form kita akan jadi macam ni lah. So kita hari ni 12, hari ni dia akan tanda bawah ni lah. Then ini adalah time yang kita boleh terima, macam kita nak order tu dia tak sampai bila kan. Ni contoh lah. Tapi paling senang adalah paling, sebab dia agak rigid sebenarnya, nanti orang expect gila-gila pula. Dia expect pukul 9 kan, padahal kita boleh, capacity kita tak ada begitu kan. So apa yang cara yang lebih mudah adalah kita boleh set up kan, macam satu hari lah. Ok, 6 sampai pukul 6. Berapa jam eh? 9 kurang 8 jam. Ok, kita save tu. Lapan sampai pukul 4 sampai
Okay, dia basically sampai aku 4 lah. Ataupun kita boleh buat 9 jam. 10 jam eh. 10 jam lah. 8 sampai pukul 6 eh. Basically macam satu hari lah. Oh, dia sini tulis 10 sampai pukul 5. So, kita nak tally kan. Kita tukar lah. Jadi, 10. 10 sampai pukul 5 eh. 5 petang. So, lebih kurang berapa eh? Kita try lah. 9 jam eh. Ke 8 jam. Oh, ni tepat eh. Eh, tapi sampai ke 7. So, kita kena kurangkan 2 jam. So, 7. 7 jam. Okay. So, dia anggap kita pilihan tu sehari lah kan. Okay. Sehari je. Daripada 10 pagi sampai pukul 5 PM. Okay, inilah untuk inilah salah satu feature dalam untuk order lap plus lah. Di mana kita kita boleh set ni contoh 7 hari kan. Tapi kalau kita nak set lama-lama boleh 1 bulan 30 hari. Kalau kita mampu lah. Ni demo je. Okay, so bila kita ada banyak, okay, tadi tu dah block date kan, 2021 dah tak boleh kita order lah. So dia boleh order tempat lain je. Macam untuk bulan depan 10 pagi sampai 5 petang. So dia perlu berhubung dengan rider lah untuk tahu berapa exactly dia punya time tu kan. Okay. Okay, basically kita dah cover almost benda yang basic lah kan. Okay, ni kalau anda ada SST boleh enable kan, boleh enable random adjustment, delivery, custom retail, ni dah cover message. Payment ni mungkin on the next section lah, di mana anda perlu ada setup bill please ataupun payment gateway yang lain lah untuk enablekan feature ni. Okay, coupon sih very easy. Kalau coupon ni kita boleh create satu coupon. Ni pun salah satu plus punya feature lah. So, gunaan ni kalau anda nak bagi discount kan dekat customer anda, anda boleh sharekan. Okay, saya dulu buat coupon ni. Dan tengoklah berapa banyak anda boleh bagi, anda nak bagi pixel, bagi discount kan. Nak bagi dalam bentuk tetap ke RM10 ataupun 5% ke 10% terpulang lah. Dan anda boleh buat set limit lah. Satu kali je ke, dua kali je kan. Dan anda boleh add kat sini. So, benda ni anda boleh copy, paste, copy, hantar kepada customer anda. Okay. So, once kita dah ada okay, selamat datang. Okay. Okay, once kita dah ada coupon ni, kita boleh share kat mereka lah. Kat customer ke, dekat media sosial ke, kan. So, bila kita nak beli barang-barang, kita lupa pula ada satu benda lagi. Kita boleh set kita punya minimum order kat sini. Dekat purchasing. Okay, kita ada minimum order. So, contohnya orang tu kena beli dalam RM10 je. Minimum RM10. Kalau tak, dia tak boleh beli pun. Dia tak boleh proceed. Okay. Just letak RM10 kat sini. Then, save. Okay. Then, dia akan ada kat sini. Dia minimum kat sini RM10 lah. So, kita tekan ayam. Okay, dah lebih lah. RM10 kan. Okay, contoh kalau kita tak beli yang tak cukup kan. Contohnya, kita beli krimer pekat manis. Okay. RM5 tak cukup. Tak cukup. Okay. Dah beli 4 baru cukup RM10. So, dia boleh next lah. Betul nama. Di sini dia boleh pilih lah. Time-time dia nak terima order kan. Okay. Okay, kat sini kita ada coupon yang kita dah buat tadi lah. Apa coupon tadi eh? Kita tengok balik coupon. Okay, kita copy ni. Masukkan. So, okay, coupon ni kalau, okay, kalau RM10 ni, kalau dia beli tu kurang daripada RM10, actually dia akan tolak maksimum berapa jumlah subtotal yang dia nak beli tu. Okay. Tapi kita tak tolak delivery fee. Delivery fee tetap RM3. Okay. Dia tak tolak pun. Okay, kalau RM10 ni, kalau kita redeem, okay, dia akan tolak kepada discount daripada harga tadi. Tolak RM10, jadi RM3 sahaja total. Okay, so dia boleh order ke WhatsApp lah. So, dia hantar ke WhatsApp. Okay. So, anda boleh tengok balik saya punya iPhone. Ada dapat lah.
notification ni. So kita buka. Okay, so dia buka je, dia akan tengok lah order yang baru tadi kan. So dia ada tulis sekali lah, ada time slot sekali, 27 dia jadi 20-21. Tapi orang ni tak hantar lagi sebenarnya. Okay, tapi basically kita anggap, oh, kita hantar lah. So kegunaan dia bila kita dapat notification ni, basically kita dapat tahu dululah sebelum orang tu tekan hantar. Mungkin orang tu tak jadi hantar tekan kan. So kita dah capture lah kita punya database awal. So database tu semuanya ada kat dalam kita punya orders ni lah. Kita section orders kita. Kan, kita tengok lah tadi lah. Saya punya order kat sini lah. Nombor 16. Pukul 10.12. Okay. Okay, so okay, ni lah teks dia lah. Buat, sila buat pembayaran ke account. Okay. Then mobile apps dia lebih kurang lah. So kita boleh berhubung dengan orang ni. Kita boleh tengok time dia kan. Okay. Juga kita boleh tengok dari segi kalender. Kita tengok bila kita nak hantar barang kan. Okay, 27 hari bulan. Okay, so inilah super sedikit lah sistem dia kan. Instead of kit, ni pun ada tulis apa total yang RM3 ada discount. Semua dia ditulis lah dalam ni. Okay. Alright. So orang ni pun boleh contoh dia nak buka benda ni, dia nak tengok kan order yang dia beli, ordering dia, semua dalam ni. So nanti kalau ada sekarang ni apa untuk dia 141, ok pending. Oh, ok, ok. So benda ni bila buka je dia akan jadi terus pending lah. Maksudnya kita tahu orang tu dah buka. Kalau new ni maksudnya orang tak, peniaga tu tak buka lagi. Then kita boleh set lah kalau orang ni nak dia rapid ke, kita just speed. Then kita boleh tahu lah orang dah berbayar kat sini. Okay, dah ada time slot kat sini. Macam tu lah. Okay, saya rasa itu sajalah. Okay, semoga, okay, jumpa lagi di masa hadapan. Kalau anda suka dengan live ni, boleh share kepada kawan-kawan anda. Okay, nanti saya akan sharekan coupon code untuk dapatkan discount. Okay. Alright, terima kasih. Assalamualaikum.